Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya, geng. Raya yang kedua. Kita ada kat sini. Cantik kan tempat dia, geng. So, boleh ambil gambar. Memang cantik. Sekarang ni musim sudah pun nak ambil padi. So, padi dia tak ada. Bangau je ada. Okay, memang cantik. Teduh gila. Ni kalau bawa motor, shoot gambar kan. Bawa pokok macam ni. Mantap, geng. Straight gila jalan. Alright, tepi ni ada sungai lah. Sungai. Parit ke sungai ke tak tahu lah. So, kita nak pergi teruskan perjalanan kita. Cantik, geng. Nanti kita sambung je. Okay, geng. So, kita nak masuk Gua Kelam. Tengok. Gua Kelam, Perlis. Malaysia. So, dalam memang kelam lah. Okay, tengok sini. Okay, track dia panjang eh. So korang boleh jalan atas ni sampai kat dalam sana. Nampak? Bayar tiket pun murah je. Dewasa RM2 je. Okay, kanak-kanak RM1. Lepas tu parking kereta pun RM1 je. So korang tak ada masalah dengan payment nak bayar tiket je. Right. So kat sini korang boleh tengok kelawar-kelawar ke, penuh ada sini. Tapi ada bau bah. Bau tai sikit lah. Bau tai kelawar. So korang jalan kat sini memang gelap. Saya rasa jauh ni. Okay, so kita menikmati dulu and then nanti saya sambung. Jom. Kat sini kan ada tempat untuk kita ambil gambar lah. So korang boleh duduk sini ambil gambar kan. Dan ni tempat orang kata apa, ada platform sikit. Okay, so teruskan perjalanan lagi. Jauh lagi kan. Okay, geng, korang tengok sini. Empangan batu semula jadi yang terbentuk daripada kalsit yang dah mineral lain yang membentuk dalam kolam gua. Lebih kurang macam tu lah. Original lagi. Ni bukan buatan orang. So, tapi tengok macam buatan orang. Nampak? Baik. Alright, jom jalan lagi. Mantap, geng. Okay, geng. So, kita dah sampai dekat luar. Nampak? Daripada tadi jalan eh. Baik dekat luar. Ini ada semua. Okay. Ni nak sewa. Kenapa ni panggil? GTV apa? TV. Ambil sewa kat sini boleh main dekat track dia. So ada tempat mandi juga. So tak silap saya dulu ada kandang rusa. Okay, memang cantik eh. Jalan dia tak jauh lah. 100 meter lebih kurang macam tu. Okay. Jom. Kita teroka je. Okay, geng, korang boleh naik atas menara tinjau. Dia panggil menara tinjau lah sini kan. So korang bertinjau lah apa-apa yang ada dekat kawasan ni. So kawasan ni luas ke. Nampak? Naik tangga sebelah sana boleh, sebelah sini pun boleh. So track dia berbagai-bagai. Memang cantik kan. Okay. So tempat pun sejuk. Alright, geng. So nak turun dekat sana lah. Okay. Sini best. Ada atap. Ada platform. Ambil gambar. So jom kita jalan nak balik. Alright.
Okey, kalau korang dah harga, sini pun ada air kan. Korang beli je. Pakai duit kertas je. Nanti balance tu semua dia keluar balik. So korang nak beli air, beli kat sini. Okey. So saya dah pusing-pusing-pusing, tak tahu nak pusing mana. Sampai atas sana pun boleh pergi. Tak tahu nak pergi mana lah. Dia ada tulis lah. Secret Garden, Giant Swing, Tapak Kemah, Rempuh Halangan. Nampak? So nak sewa ATV pun boleh. Nanti kita RM30 je geng. So nak sewa, nak pusing-pusing dalam kawasan tu, tak ada masalah geng. Jom. Okey geng, kalau korang tengok geng, ada bling-bling geng. Memang cantik geng. Original ni. Nampak? Dia ada bling-bling, kau boleh pegang lah. Cantik geng. Baik. Alright geng, so kita nak balik geng. Ni jalan nak balik lah. 100 meter korang jalan-jalan campur dalam. Oh, dah banyak meter juga ah. Lebih kurang dalam 2-300 kan. So boleh lah senamankan korang punya kaki. Alright, nanti kita jumpa lagi dekat luar. Jom, kita lacor dulu geng. Okay geng, so keluar tu boleh ambil gambar, nak ambil gambar. So tempat dia banyak lah. Tempat rekreasi kan, nama tempat rekreasi family. Untuk mandi boleh. And then kita jumpa lagi di next video. Jom. Nak balik geng, nak balik. Surau tandas semua ada. Tak ada masalah. Okay. Jom, kita lacor dulu. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.